زيارة مسجد أباكا، نموت توني تساكي. Saya terbakar 2 pagi dengar berita kunci lah masjid ni selalu ke semayang tu tahun 2006. Masjid kayu ni dulu pun 2006 dulu 15 tahun dulu pun macam ni juga. Dia tak ada ni, tak ada apa, tak ada pembangunan lagi macam ni. Macam ni lah kayu pun tengok tu biru tu macam repuk. Tak apalah, ada hikmah-hikmah Allah. Okey, PVG melaporkan Pahang versus Kru. Ikan sungai banjir. Ni lada kampung boleh beli untuk isteri ni. Lada kampung ni sungai. Berapa ni? Oh, ada. Ikan berkasam RM25, kawasan Serambi. Oh, ni ikan kerai RM10. Tahan belakang dia. Ziarah. Eh Ashraf, ni rumah awak Ashraf. Hey. Tak nampak rupa dah. Cik. Kawan Ashraf tu.